So kita decide untuk balik sebab hujan makin lebat lah, tak berhenti. At least kita balik untuk solat dulu, keringkan baju dan tengok macam mana. Kalau petang ni dia berhenti, kita keluar balik. So finally kita turun juga daripada apartment kita untuk habiskan sisa-sisa masa kita yang ada dekat Portugal ni. Ni pun ada lagi renyah-renyah sikit, tapi kita nak juga teruskan. Kalau tak, kita tak ada masa dah untuk explore Portugal. Okay, jom. Kalau dekat Spain, kita biasa dengar diorang cakap Spanish. Widely used, kat mana-mana pun boleh dengar orang cakap Spanish. Woi, buang payung, kayanya. Tapi dekat Portugal ni, diorang kan cakap bahasa Portugis. Tapi macam, aku tak boleh nak pick up any single word pun diorang cakap. Aku macam, diorang yang korang cakap ke, aku yang tak faham. Aku notice kan, this time punya trip, banyak sangat fish magnet yang diorang buat style macam ni.